Undang-undang perkahwinan pelik ini telah menyebabkan satu puak di Afrika membentuk kaki dengan hanya dua jari. Orang Vedoma yang juga dipanggil sebagai orang burung unta atau puak dua jari terletak di utara Zimbabwe. Mereka mengalami keadaan genetik yang sangat jarang berlaku pada manusia yang dipanggil electrodactyl. Disebabkan ini, tiga jari kaki tengah mereka tidak wujud dan dua jari kaki luar mereka berpusing ke dalam. Mereka masih mampu berjalan tetapi seperti apa yang anda boleh bayangkan, mereka tidak boleh berlari. Walau bagaimanapun, kaki pelik mereka membantu mereka memanjat pokok yang berguna kerana mereka masih mengikut cara hidup tradisional. Walaupun bukan semua daripada mereka mempunyai kaki sebegini, undang-undang puak tersebut tidak membenarkan sesiapa pun berkahwin dengan orang luar. Akibat daripada undang-undang ini, electrodactyl telah diturunkan, dikekalkan di tempat ini sahaja.